Kita baru sampai. Climbing tengok SP tengok. Malah SP tengok. Harap ada ya. Bismillahirrahmanirrahim. Duk lah sekali. Udah urut balah urut panu. Oh, dia yang balah. Dalam api orang kosong tu. Allah Allah. On. Alhamdulillah. Ha? Sekong lima minit. Tak boleh lah. Arwan pertama. Alhamdulillah. Arwan tu tim Kim ni. Mainlah belah ni. Kami tak nak plastik. Timing bawah. Balas depan ni mau cukup. Tu. Dalam. Balik suflok, balik suflok. Awak, saya awak nak mengai, awak serikan ni. Tengok mesin pula. Tengok mesin tambah RM10 pula. Kan dia buka kuah tu. Ah, Nok Harun. Palu lah. Mesin dia apa tadi? Yeah boy. Kan kedua. Baik ni boy. Orang 3 ekor dah tu. Baru 2. Ekor Amin ni. Motor biru tu apa? Wah lalu ni. Cik sekor ni. Ui, cin lah. Cin lah boy. Cin ni boy. Curut balah. Okay. Kita besar. Jadi ni. Pandu ni. Balah ni. Tengok Fazli. Meter dia tengok. Depan ni balah hari aduh tak kena. Oh lucu ni sayang ti. Tak tahu halu ni depan ni curuk ni depan ni. Depan ana ayam golok pun cukup. Orang dah habaq lah ambil reel lewa. Bum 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 b
Curut ke umpan. Kuasa kena tukar umpan curut ni. Soal plastik dah maaf sirana lah. Umpan tu UL. Tu UL sesuai umpan ni. Sangat sesuai. Oh, dah. Allah lecut. Lari main ni kau. Dah curu ke dua-dua ni? Oh, dah lucu lagi. Gila curu gila-gila kau. Ah, nak ayam lucu lagi. Gila curu gila kau. Aku punya kali lah main Team Kim. Aku dah mengat piru. Main air tol lu. Kau tahu boleh parking biru kan? Eh, hey, mana ada curut ni? Kahan pula. Curut pun game ni. Tak tahu lah, nak ringgit kot. Dia kira murah lah, kira boleh pakai lah. Kemarau Haizat lah. Kemarau Haizat. Curut! Oh dia, saya ibu jari. Aduh. Balik. Dia tak menyambak ikan tepi-tepi tu. Macam belum sebuah dia, hang boleh nampak oh, sambak ikan tu. Tu yang boleh target dia. Sini pun ikan dah roh. Sap. Allah kena cemeh ni. Alhamdulillah. Dalam minit. Oh. Oh dia. SP Maaf Syirana. Baru nak bagi lah minit ni. Alhamdulillah. Gasak. Kena mata. Kenapa lah? Darah pula. Ada aku ingat alu ya. Boleh lap mata. Wih, tup. Malah. SP alu ya. Bawa. Roger Maaf Syirana. Boleh speak dah. Okey dah ni. Aku nak menyembang hebat. Ara dah menyembang balas. Elok alo. Ara punya pujuk lama kat situ tak ada dah. Kau nak makan. Dah pegang. Syoklah dia dapat ikan free. Tiga ekor bagi dia RM15 lah. Aduh. Kami kalau pergi main sebang saya, kutip lemak. Piduk pekiak. Piduk pekiak. Ish, malah main jujur tengok. Try tengok jumpa mama. Oi, malam ni main ambil aku punya ni. SP. Siap video kumpul.